Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. PN minta Raya tarik balik kenyataan terhadap Mahathir Mohidin atau dirujuk kepada jawatan kuasa. Ia selepas ahli parlimen jelutong itu mengeluarkan kenyataan berbaur sangkaan jahat terhadap dua bekas Perdana Menteri semalam. Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal dari Perikatan Nasional PN mahu pemimpin DAP RSN Raya dirujuk ke jawatan kuasa hak dan kebebasan selepas mengeluarkan kenyataan berbaur sangkaan jahat terhadap dua bekas Perdana Menteri. Wan Ahmad Faisal berkata beliau sudah menghantar usul tersebut kepada pejabat Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul pagi tadi untuk diberikan tindakan selanjutnya. Katanya jika Raya bersedia untuk menyelesaikan hal itu dengan mudah, lebih baik sekiranya beliau tarik balik kenyataan-kenyataan yang dibuat terhadap pemimpin-pemimpin itu. Semalam Raya berkata, ketika membahaskan laporan Ketua Audit Negara LKEN bagi tahun 2021, menuduh berlaku salah laku dalam pentadbiran kerajaan dahulu pimpinan Muhyiddin Yassin termasuk pembekalan vaksin, ventilator dan perkara lain. Bagaimanapun, Wan Ahmad Faisal menegaskan ketirisan yang berlaku bukan punca langsung daripada pelaksanaan darurat, sebaliknya kesilapan tata kelola oleh Kementerian Kesihatan KKM. Bukan salah darurat. Kalau salah, bukan sebab ada darurat, jadi siasatlah Kementerian Kesehatan, katanya sebaik sahaja persidangan Dewan Rakyat bagi sesi petang bermula hari ini. PN minta Raya tarik balik kenyataan terhadap Mahathir Mohidin atau dirujuk kepada ahli jawatan kuasa.